Okey, salam sejahtera kepada semua. Kita teruskan dalam video ini kita akan sambung current downstream manufacturing fisheries industries chapter 4B. Okey. Okey, untuk next dalam video ini kita akan lihat pengetinan canning. Okey. So dalam soalan ini kita melihat ada bermacam-macam jenis produk yang menggunakan pengetinan lah. Okay, apakah itu pengetinan? Canning, process of preserving food in hermetically sealed containers using thermal processing technology to destroy the hazardous bacteria and produce a commercially sterile product. Okay. Satu proses di mana kita mengekalkan makanan ataupun kita awet makanan ni secara hermetically. Hermetical maksudnya kedap udara, airtight. Okay. Kita masukkan produk tersebut ke dalam satu bekas menggunakan thermal, iaitu tenaga haba. Jadi kita proses benda atau makanan tersebut dengan menggunakan teknologi untuk menghapuskan bakteria yang berbahaya dan sekaligus menghasilkan satu produk steril. Steril bermaksudnya dia menjalani proses bunuh bakteria lah dan boleh dikomersialkan. Fish and fishery products are categorized as low acid foods. Okay. Untuk produk seperti perikanan dan juga ikan, seperti sotong, scallop, semua tu kan kita kategorikan produk-produk tersebut sebagai satu produk yang rendah asid, di mana mempunyai keseimbangan nilai pH besar daripada 4.6. Okay. And water activity greater than 0.58. Kita kenali produk-produk tersebut sebagai produk rendah asid lah. Okay. Therefore, these products need to be processed according to low acid canned food procedures. Jadi, disebabkan oleh itu, produk-produk tersebut haruslah diproses berdasarkan prosedur yang tertentu lah. Prosedur dia yang mengendalikan produk rendah asid, which is sufficient to destroy Clostridium botulinum. Jadi bila kita menggunakan proses tersebut, kita dapat menghapuskan sejenis bakteri yang dipanggil Clostridium botulinum. Okay. Dan bila produk tersebut hilang, baru kita boleh komersialkan produk tersebut lah. Okey, kita lihat prinsip-prinsip pengetinan. Okey, dimulakan pada kurun ke-19 oleh Nicholas Appert. Okey. Di mana menggunakan hermetic ataupun airtight metal cans. Jadi bila kita tinkan segala jenis produk, dia lambat, dia tidak boleh spoil, tidak akan rosak, dan kita tidak perlu simpan di dalam peti sejuk. Okey, jadi kenapa kita tinkan produk ini? Seperti yang kita tahu, produk seperti ikan, any fisheries product, ikan terutama ialah bila sampai sejak di darat, ikan ini bila dituai ataupun ditangkap sampai ke darat, proses pembentukan bakteria melalui mikroorganisme yang terdapat dalam badan ikan tersebut akan terus terbentuk. Jadi macam mana kita menghapuskan pembentukan bakteria ini adalah dengan proses pengetinan. Okay. Sekali lagi kita lihat purpose ataupun tujuan canning ataupun pengetinan ini adalah dengan menggunakan heat, iaitu haba. So kita combine dengan cara-cara preservation yang lain. Konsep dia ataupun tujuan dia adalah satu, itu membunuh ataupun mengurang aktifkan pencemar yang disebabkan oleh microbes lah. Tidak kisahlah di mana dia punya sumber. Kemudian kita packagingkan produk tersebut melalui bekas kedap udara supaya dia boleh terlindung daripada pencemaran. Okay. Jadi dalam proses canning ini juga
selain kita menghalang daripada pembentukan ataupun kerosakan bakteria, kerosakan produk tersebut disebabkan oleh bakteria, kita juga menggunakan proses thermal, iaitu proses kita kenakan haba. Jadi bila kita kenakan haba, produk ataupun fisheries produk yang terdapat dalam tin tersebut, dia automatically akan dimasak lah. Jadi bila dimasak, dia sekaligus dapat menyebabkan bone softening, iaitu apa ini, macam sardin. Kalau kita makan sardin kan, dia punya tulang dia pun rapuh kan. Itu disebabkan oleh thermal process lah. Itu salah satu proses yang kita gunakan dalam pengetinan. Satu benda lagi kita harus lihat di dalam proses pengetinan ini adalah botulism poisoning. Itu satu jenis keracunan lah, disebabkan oleh bakteria yang saya sebut tadi itu. Bakteria ini, Clostridium botulinum. So kita kena berjaga-jagalah. Kadang kita pun tidak tahu kan, ada bakteria di dalam produk tin tersebut. Macam mana produk tin ini berlaku? Soalnya dia berlaku kepada makanan ataupun produk tin yang low acid lah, seperti fisheries product semua tu kan. Bila dia tidak ditin secara betul, dia akan menyebabkan botulism poisoning. Jadi kita melihat tanda-tanda berlakunya masalah ini. Clear liquid turn milky. Jadi kalau kamu lihat, kamu buka produk tin tersebut dan kamu nampak cair yang sepatutnya clear tu, bila dia berubah menjadi milky ini maksudnya dia berwarna seperti susu. And then juga berlaku kepada botol-botol ataupun tin yang sudah rosak lah, ataupun bengkok, kemek kan. Dan bila kita buka tin tersebut dan dia mengeluarkan bau yang tidak menyenangkan. Jadi macam mana kita prevent? Kita kena examine lah sebelum cooking. Kita kena masak dan juga panaskan secara berkala, dan juga pastikan bila kita memasak dan juga kita panaskan semula makanan tersebut, kita kena betul-betul memastikan yang makanan tersebut betul-betul masak lah. Dan juga keep cooked foods hot. Pastikan kita menggunakan darjah kepanasan yang tinggi lah. Kita boleh lihat simptom-simptom yang berlaku apabila kita terkena botulism poisoning ini. Bila anda ada double vision, maksudnya kamu kabur-kabur lah. Satu benda tu kamu boleh nampak dua. Itu maksudnya kamu keracunan. And then droopy eyelids. Droopy eyelids ni kamu punya mata jadi kuyu-kuyu. Then trouble speaking, swallowing or breathing. Ada kesukaran bercakap, menelan dan juga untuk bernafas. Jadi sekiranya tidak dirawat dalam jangka masa yang tidak dirawat awal-awal, dia boleh mendatangkan kematian. So ini Clostridium botulinum, ia adalah sejenis bakteria, selalunya terdapat pada ikan dan juga seafood lah. Able to grow and produce spores during favorable condition. Jadi bakteria ini macam mana dia boleh membiak? Disebabkan oleh beberapa keadaan yang membantulah. Sebagai contohnya, satu persekitaran yang tidak ada oksigen boleh menyebabkan Clostridium botulinum ini boleh membiaklah. Dan juga ditambah lagi dengan pH dan juga temperature, moisture and nutrients, dia boleh menyebabkan pertumbuhan bakteria. When fisheries products occur in impact in hermetically sealed containers, such environment is created so spores of this pathogen can grow and produce toxin. Walaupun dalam produk tin ini dia sterile, tapi dia masih ada spora-spora bakteria inilah, dan juga masih boleh menghasilkan toksin.
Okay, packaging materials in canning. Okay, bahan-bahan yang kita gunakan lah untuk packaging lah di dalam canning ini. Kita boleh menggunakan aluminium pouches, itu kantung-kantung aluminium yang kita boleh lihat sekarang, dan juga rigid containers lah, bekas yang keras seperti metal cans dan juga botol. Okay, bila kita gunakan can dan juga retort pouch products, dia akan lebih tahan lama lah. Retort pouch product tu adalah macam ni. Okay, dia boleh tahan lama dan juga kita boleh tengok bila ada kerosakan dari segi fizikal tu lah. Bila ada, kita nampak ada contoh kalau tin kan, kalau kita nampak dia sudah kemek, itu kita boleh tahulah dia benda tu macam kita tidak boleh guna lah. Dan juga chemical defects tu bila kita boleh terhidu bau yang tidak bagus, bau busuk. Okay, and then basic essential equipment for canning process ini adalah jenis-jenis peralatan yang biasanya digunakan untuk proses pengetinan, iaitu boiler, simmer, exhauster dan juga retort. Okay, containers for thermally processed canned fishes products have several functions in common, whether they are constructed of metal, glass, plastic laminates or composites of plastic and metal laminates. Flexible packaging as an alternative to metal cans has become more common during the last years, and glass jars are sometimes used for specialty packs. So sekarang kita boleh lihat bermacam-macam jenis bahan yang digunakan untuk canning ni lah. Seperti contohnya metal, glass, plastic laminates or composites of plastic and metal laminates. Dan juga ini contoh bahan yang sekarang ni kita semakin banyak kita lihat lah. Ini kita panggil tadi tu retort pouch. Okay, tin plate pun selalu digunakan juga. Okay, kita gunakan tin plate ni sejenis besi lah yang kita sadur di permukaan tin tersebut. Okay, jadi bila kita sadur tu dia boleh mengurangkan kadar pengaratan. So ada bermacam-macam jenis tin plate yang digunakan dan juga bermacam-macam bentuk. Okay, the main factors of importance. Okay, chemical composition and physical properties of the base plate. Okay, ini faktor-faktor yang kita perlu ambil kira lah. Dan juga thickness, ketebalan tin coating itu, ketebalan bahan yang kita gunakan untuk tin coating, and then application of protective coatings, relative corrosivity of the product which is to be canned. So ini adalah faktor-faktor utama yang kita harus ambil kira untuk menggunakan tin plate ni lah. Okay, fungsi packaging materials, setelah kita lihat ni, to hermetically seal the product, untuk apa ni, untuk memastikan produk ini dia disimpan di dalam apa ni, seal yang airtight lah. Airtight maksudnya kedap udara. Okay, bila sudah airtight baru kita boleh kita boleh anggap produk tersebut commercially sterile dan boleh dipasarkan. Dan juga fungsi untuk packaging materials ni juga ada untuk prevent recontamination lah, untuk menghalang daripada pencemaran semula. Okay, selepas kita proses produk tersebut, dan juga transportation dan juga storage. Ini yang ketiga, to provide nutrition benefits and marketing convenience, untuk menyediakan faedah-faedah nutrisi dan juga untuk keselesaan pemasaran lah. Okay, through presentation of preserved fishery products all year often far. Jadi bila kita gunakan bahan-bahan teknik-teknik packaging itu tin, kita tidak perlu bergantung kepada penggunaan peti sejuk lagi lah untuk simpan makanan kita. Okay, storage of canned fish. Longer storage will lower the value due to decoloration, flavor and texture. Semakin lama penyimpanan tu, semakin
dia punya tekstur, rasa dan juga warna dia tu semakin kurang lah. Okay. Storage temperature is vital. Higher than 35 degrees Celsius is not recommended. Jadi sebaik-baiknya kita simpan produk ikan yang di tin ini di suhu yang rendah lah, daripada 35 darjah Celsius itu tidak digalakkan. Dan juga aluminium and glass are suitable.